Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya. Jumpa lagi dengan saya Jutama dari Jalan-Jalan Sepak Bola. Ya, ini terdengar kalau ada back sound suara petir bergemuruh-gemuruh. Ini sekarang saya ada di tempat orang tua saya, sedang berpisah dengan istri dan anak ya untuk satu malam. Dan di sini sedang hujan deras dan disertai petir, teman-teman. Jadi tetap jaga kesehatan, jaga keep safety pokoknya semuanya ya, karena di sini udah mulai hujan kembali dan petirnya banyak sekali. Semoga di sana juga sehat semuanya. Oke, baiklah, di kesempatan kali ini sambil kita menunggu beberapa hari untuk laga kedua ya, ataupun separuh akhir ya, di mana JDT di hari Minggu tanggal 20 November akan menjamu Sabah, kemudian dilanjutkan Terengganu yang akan menjamu Selangor. Nah, ini ada artikel menarik ya, ini seputar Johor Darul Ta'zim, dan ini juga diposting di official Johor. Nah, seperti apa? Ini dari semuanya bola.com, ini kaitannya dengan Arif Aiman ya, player yang memang beberapa tahun atau belakangan ini menarik para penyokong ya, atensinya para penyokong, dan boleh dikatakan adalah player paling bernilai Malaysia saat ini. Jadi dalam misi memecah siling dengan tergilapnya Arif Aiman, ada sesuatu yang sangat cocok bagi JDT apabila aksi signifikan terakhir perlawanan separuh akhir pertama Piala Malaysia lepas melibatkan pemain termudanya, yaitu Arif Aiman. Ketika itu perlawanan memasuki masa tambahan, JDT beraksi dengan 10 pemain selama kira-kira 17 menit. Tetapi Arif tetap mempunyai tenaga, ketenangan, dan keberanian untuk memaksa Dominic Tan menjadi audiens tariannya di kotak penalti Sabah. Arif sukar ditangani di Stadium Likas, menjadi gangguan igauan saluran serangan berterusan, dan perlawanan yang menyaksikan Arif menyeksa buka satu tetapi dua pertahanan Sabah, Gerald Gadit dan juga Dominic Tan, apabila Arif beralih ke posisi lebih tengah selepas Feroz Baharudin dilayangkan kad kuning kedua yang meragukan. Ada satu perasaan lega di kamp Sabah selepas 90 menit beraksi di Likas. Hanya satu gol dibolosi dalam perlawanan di mana JDT memerah setiap titis keringat badan dan mental lawannya. Penonton tidak dapat menahan rasa geli hati melihat gelagat Amri Yahya yang merosakkan padang dan mengajuk pengadil untuk menggagalkan penalti Beksen da Silva pada usia 41 tahun. Pada usia 41 tahun semua menjangkakan Amri bersikap lebih tenang dan matang. Ya, sudah tua juga ya Amri ya. Cerita sebenarnya di sini adalah tentang JDT. Mereka tidak sewenang-wenang menghadiahkan gol, apatah lagi kemenangan kepada lawan walaupun sudah merangkul 3 trofi domestik pada musim ini. Ada 2 perkara signifikan telah berlaku di sini. JDT masih nampak berselera untuk menang, seolah-olah mereka ada butang riset yang untuk melenyapkan memori kejayaan musim ini ya. Tetapi cara mereka bermain untuk menang itulah yang paling ketara. Perlawanan mungkin dilangsungkan di halaman Sabah, tetapi JDT yang puas melakukan pressing untuk memburu penguasaan bola. Setiap kali mendapat bola, Sabah dipaksa membuat keputusan dalam masa kurang 6 saat. Memegang penguasaan bola nampak lebih susah dan menyesakkan nafas bagi Sabah. Berkampung dengan 11 pemain di belakang bola menjadi coping mechanism anak buah Datuk Ong Kim Swee. Satu lagi perbezaannya adalah Arif Aiman, pemain paling berharga 22-1 ini sudah menjadi fulcrum serangan Harimau Selatan sejak musim lepas lagi. Musim lepas sumbangannya kerap dibayangi oleh naluri pemusnah Beksen. Musim ini oleh kelincahan Fernando Forestier, tetapi tidak lagi dalam perlawanan ini. Arif membuktikan beliau boleh tampil ke hadapan, mengambil obor tanggung jawab dan memenangi perlawanan dengan sendiri. Kredit kepada Sabah, mereka tahu dan telah bersedia dengan ancaman Arif. Datuk Ong Kim Swee mengarahkan Sadil Ramdhani turun membantu Gerald Gadit setiap kali bola berada di kaki Arif di sayap kanan. Jangan biarkan Arif 1 versus 1 dengan Gerald. Barangkali arahan Kim Swee kepada Sadil.
Bagi JDT ini bermakna mereka perlu mempercepatkan tempo serangan, porak-porandakan kubu Sabah dengan intensitas tinggi, satu hantaran, satu transisi. Sahrul Sad melancarkan serangan dengan satu hantaran kepada Forestier. Dominic coba memintas tapi digagalkan oleh momentum larian Forestier dari belakang. Penyerang Argentina itu kini memegang bola di kawasan bahaya. Bagaimanapun masih banyak yang diperlukan oleh Harimau Selatan untuk menguji Damian Lim. 4 pertahanan Sabah berada dalam kotak penalti apabila Arif tiba menghulur bantuan. 4 pertahanan Sabah berganda menjadi 8. Arif tidak pilihan di hadapannya, bola pula di kaki kirinya. Beliau tahu beliau perlu melakukan sesuatu yang istimewa. Satu acahan dibuat, Dominic diperdaya, satu ledakan kaki kiri dilepaskan. Gol ke-8 musim ini untuk Arif ya. 3 daripadanya dijaringkan dengan kaki kiri. Itulah adalah narasi bagaimana Arif Aiman mencetak jaringan. Pada awal musim lepas, Arif memecah silingnya daripada pemain gantian kepada pemain kesebelasan utama. Ketika itu, satu Malaysia mengenalinya sebagai pemain sayap klasik yang lincah, laju dan mempunyai kemahiran teknikal tinggi. Jenis pemain sayap idaman penyerang. Tetapi pada musim ini beliau memecah satu lagi ceiling ya, dengan menambah gol pula dalam sumbangan ofensifnya. Pada 5 Agustus lepas ketika menentang Penang dalam separuh akhir Piala FA, Arif mendapat beliau boleh menjadi lebih bahaya di hadapan gol jika mencoba dengan kaki kirinya. Dikepung 4 pertahanan tanpa pilihan hantaran pada menit ke-63, Arif terpaksa memusingkan badannya mengikuti pusingan jam untuk mendapatkan ruang yang memaksa Arif menggunakan kaki kirinya. Arif berimprovisasi melepaskan lembatan kaki kiri dan gol. Sebulan kemudian semasa final Piala FA, satu lagi gol kaki kiri dijaringkan. Ketika pertahanan lawan baru saja belajar cara mengunci, Arif dengan memaksanya memakai kiri tanpa disangka mereka sebenarnya membuka kunci senjata baru Arif, penyudah kaki kiri. Wah, ini menarik ya, ternyata rekor sebelumnya nih Arif sudah cetak jaringan melalui kaki kiri dan penentu. Ini ada komen juga dari Avines W90 di Twitter. Arif Aiman Hanapi has just unlocked another threat in his game. Defender would not be scratching their heads when facing him. Is he going to go past me, cut a cross or score? Fenomena kenaikan mendadak profil Arif Aiman ini membawa persoalan apa yang JDT lakukan kepada beliau selepas membuat keputusan meninggalkan Akademi Mokhtar Dahari untuk menyertai Akademi JDT. Perlu diingat ketika meninggalkan AMD, Aiman tidak pernah berada dalam barisan utama di bawah kendalian Lim Teong Kim dan tidak berada dalam skuad B16 ya, kebangsaan ketika Joanna AFC B16 2018. Apa yang JDT nampak pada Arif pada ketika itu, bagaimana untuk menghasilkannya lebih banyak pemain sepertinya. Wah, ternyata dulu nih Arif Aiman bukan sebagai andalan ya. Tiada siapa menafikan sumbangan jurulatih akar umbi di Pahang, jurulatih Maikis dan AMD dalam perkembangan bakat Arif. Malaysia tidak pernah kemarau bakat muda berpotensi tinggi. Arif sendiri bermula dari bawah di Akademi JDT sejak menyertai JDT 4 pada ujung 2018. Tapi bakat-bakat muda Malaysia ada kecenderungan untuk hilang dari radar apabila ketika coba naik ke skuad senior. Rahasia mungkin boleh dikorek dengan meneliti apa yang JDT lakukan pada Arif pada 2019 dan 2020. Pada 2019 ketika Arif berusia 17 tahun, beliau dinaikkan pangkat beraksi di JDT 3. Pada tahun yang sama Arif juga dipanggil bersama skuad JDT 2 dan JDT. Pada tahun 2020 Arif meneruskan kecemerlangannya apabila dipanggil menjalani latihan pramusim bersama skuad senior JDT di Dubai. Ini aku ngikuti ya. Pada November 2020 beliau sudah pun menjaringkan gol pertamanya dalam skuad senior. Setahun kemudian graduan Akademi JDT ini bergelar pemain paling berharga di Malaysia. Kemudian akademi yang lengkap, berkelas dunia, pendidikan holistik, akses dengan juru latih Valencia, diet pemakanan yang dijaga oleh pakar nutrisi, modul latihan diadaptasi dari Akademi Borussia Dortmund, pendedahan berterusan di kejohanan antara bangsa, dan bermain yang konsisten dari akademi ke senior. Ini yang dinikmati oleh Arif Aiman di Akademi JDT pada 2019-2020. Berapa ramai bakat-bakat muda Malaysia mendapat akses sama? Tanda tanya ya. Tak banyak. Bagaimanapun agak
naif untuk terus menyimpulkan faktor-faktor ini saja memperbolehkan bakat Arif tergilap sebaik sekarang. Kecederaan mental dan personality pemain juga memainkan peranan. Tetapi tiada siapa boleh menafikan quality Akademi JDT memberikan sumbangan yang sangat besar kepada graduannya. Kenaikan profil Arif Aiman membuktikan apa yang Akademi JDT lakukan sekarang telah membuahkan hasilnya. Pemain Akademi JDT ini ketika ini akan melihat pemain-pemain seperti Arif, Daril Sam, dan juga Adam Farhan sebagai contoh. Suri teladan bahwa dengan usaha, kerja keras, dan doa mereka juga boleh berjaya. JDT memerlukan testimoni sebegini untuk menarik lebih banyak bakat-bakat muda di seluruh Malaysia, malah seluruh ASEAN untuk memecah ceiling seterusnya. 90 menit aksi separuh masa kedua di Stadium Sultan Ibrahim masih berbaki sebelum JDT mengesahkan kemarahan ke final Piala Malaysia 2022. Semuanya terpulang kepada JDT sendiri untuk memecah satu lagi ceiling bola sepak Malaysia, juara Piala Malaysia, juara Liga Super, juara Piala FA, dan juga Piala Sumbangsih. Dikala umur Arif Aiman baru menginjak 20 tahun, dikala visi Tunku Ismail Sultan Ibrahim sentiasa berevolusi, dikala JDT sendiri masih berselera besar untuk menang, sukar untuk tidak merasakan sesuatu yang lebih besar bakal dikecapi oleh Harimau Selatan. Tunggu masa saja. Ini artikel yang menarik ya, yang mengangkat soal rekor-rekor yang dicetak oleh Arif Aiman dan juga kemungkinan JDT yang akan memenangkan kesempatan JDT untuk memenangkan semua gelar di tahun ini. Itu aja untuk video kali ini. Kalau ada kesilapan aku mohon maaf ya. Sia-sia semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.